Salam sejahtera semua. Okey, kali ini kita nak kita nak tengok lebih dekat lagi um, dua kesultanan Melayu yang hebat ni. Kita guna sumber rujukan anda, bab lima dan bab enam. Mula-mula Kesultanan Melayu Melaka, lepas tu Kesultanan Johor Riau. Kita nak faham betul-betul macam mana kedua-dua ni naik, apa rahsia zaman gemilang diorang. Dan ha, yang ni penting, macam mana Johor Riau tu sebenarnya sambung legasi Melaka. Jom kita mulakan pembincangan mendalam kita. Kita tengok Melaka dululah ikut bab lima tu kan. Parmeshwara. Hmm, memang bijak dia pilih lokasi kat Muara Sungai Bertam. Terlindung, laluan utama kapal. Tapi kan, lokasi strategik saja cukup ke? Mesti ada benda lain lagi yang buat Melaka tu cepat sangat jadi jadi terkenal. Apa dia agaknya? Betul tu. Lokasi tu memang uh, satu permulaan yang sangat baik. Tapi kunci dia sebenarnya gabungan beberapa perkara. Macam sokongan orang laut. Ha, ni penting. Mereka ni mahir pasal laut, setia pula tu. Bukan setakat jaga pantai, tapi diorang ni lah yang pastikan laluan dagang selamat. Zaman tu lanun kan banyak, jadi keselamatan ni kritikal. Oh, menarik tu. Maknanya keselamatan laut tu orang laut layan yang jaga ya? Okey, faham. Lepas tu, macam mana pula dengan pentadbiran dalaman belaka? Sumber anda ada sebut pasal uh, sistem pembesar empat lipatan? Ya, yeah. sistem tu satu hal. Tapi yang lebih penting, cara sistem tu dijalankan. Cekap sangat, pembesar utama macam bendahara, pengulu bendahari, temenggung, laksamana, semua ada tugas jelas. Boleh buat keputusan cepat. Contohnya bendahara. Dia bukan macam ketua menteri saja tapi dia fikir strategi negara tambah lagi dengan undang-undang yang mantap macam hukum kanun melaka tu untuk darat lepas tu undang-undang laut melaka khas untuk uh, hal ehwal laut dan pelabuhan benda-benda ni lah yang buat pedagang rasa yakin nak datang berdagang kat melaka patutlah sampai 84 bahasa orang cakap kat pelabuhan dia kan itu itu kan biasa-biasa tu. Jadi pusat bukan saja untuk barang dari alam Melayu, tapi barang mewah dari China, India semua ada. Perangan Syahbandar yang uruskan pedagang ikut negara asal tu mesti banyak membantu kan bagi licin urusan semua. Tepat sekali. Selain hebat berdagang, kita tak boleh lupa peranan Melaka hmm sebagai pusat penyebaran Islam utama abad ke-15. Bila raja masuk Islam, itu satu contoh kuat tapi ia disokong lagi dengan adanya ulama, aktiviti dakwah, kawin politik dan uh, bila Melaka luaskan kuasa, istana Melaka itu sendiri dah jadi macam pusat ilmu. Jadi Islam berkembang luas dari situ. Nampak tak? Ekonomi, politik, agama, semua saling kuat menguatkan. Satu ekosistem yang lengkap. Hmm, memang hebat zaman tu. Tapi kita tahu kan cerita ni ada pusingan dia. Melaka jatuh ke tangan Portugis 1511. Tapi kejatuhan tu bukan penamat cerita Menayu kan? Ia bawa kita ke bab 6. Kesultanan Johor-Riau. Macam mana um, kesinambungan ni berlaku? Kesinambungan tu sangat jelas sebenarnya. Pengasas Johor-Riau, Sultan Alauddin Rayak Shah pertama, dia anak Sultan Melaka terakhir, Sultan Mahmud Shah. Jadi baginda bukan mula dari kosong tau dia sambung perjuangan dan warisan melaka tempat dia pilih mula-mula kota kara dekat pekan tua tahun 1528 tu pun strategik tepi sungai johor senang nak pertahan ini memang um, satu usaha sengaja untuk bina semula kekuatan atas tapak legasi melaka tapi nak bina semula tu mesti susah kan tambah-tambah ada kuasa besar lain macam portugis aceh sumber anda cerita pasal persaingan tiga segi tu antara johor aceh portugis mesti tekanan dia fuh hebat tekanan yang amat sangat besar bukan setakat rebut selat melaka tu tapi perang tak henti-henti serang kena serang balik musnah sana sini pusat pemerintahan johor tu sendiri kena pindah banyak kali dari pekan tua ke kota batu, lepas tu ke batu sawar. Semua ni untuk um, untuk selamatkan diri dan strategi pertahanan. Nampaklah betapa gentingnya keadaan masa tu. Walaupun macam tu, yang saya kagum ialah Johor Riau ni bukan saja bertahan, tapi dia boleh bangkit jadi jadi pusat dagang hebat badik pada abad ke-16, ke-17. Macam dia isi balik tempat kosong yang Melaka tinggalkan. Macam mana diorang buat tu eh dalam keadaan susah macam tu? Itu menunjukkan Uh, daya tahan dan kebijaksanaan pemerintah Johor masa itulah. Dia orang berjaya tarik balik perdagangan antarabangsa dari China, Gujarat, Eropah macam Belanda, Inggeris, perdagangan tempatan pun ada. Pelabuhan dia kat Riau tu sibuk betul. Sumber kata sampai 500, 600 kapal datang. Fokus pada barang dagangan penting macam lada hitam, biji timah, Pengurusan pelabuhan pun cekap. Ada gudang, pegawai terlatih, duit sendiri. Dan orang laut tu masih penting untuk keselamatan. Oh ya, yeah, dia orang pandai buat kapal juga. Okey, jadi warisan ekonomi Melaka tu hidup balik kat Johor Riau. Macam mana pula dengan warisan uh, intelektual, ilmu pengetahuan? Ah, itu satu lagi kesinambungan yang yang menarik. Johor Riau jadi pusat persuratan Melayu juga karya agung Sulalatus Salatin atau sejarah Melayu tu kan ya. yang kita rujuk sampai sekarang ia disusun semula oleh Tun Sri Lanang kat Johor ini bukti tradisi ilmu dan sastra Melaka tu tak hilang ia dijaga dikembangkan lagi kat Johor Riau jadi bila kita belak bab 5 dan 6 dalam sumber anda ni memang nampak jelaslah ada satu benang merah yang kuat dari Melaka ke Johor Riau. Hmm. Walaupun kena hadap macam-macam cabaran, perang lah, saingan lah. Tapi semangat asas peradaban Melayu tu tetap hidup. Dia boleh suaikan diri, lepas tu bangkit balik. Ini ini penting untuk kita faham sejarah pembentukan rantau kita ni. Betul tu. Jadi sebagai satu renungan akhir untuk anda. Bila kita tengok pusat kuasa pindah randah, ancaman sentiasa ada. Apa sebenarnya elemen teras yang paling paling kritikal yang buat kesinambungan pengaruh dan peradaban Melayu ni bertahan begitu lama di Selat Melaka? adakah pemimpinnya atau rakyatnya yang tahan lasak sistem sosial ekonomi saja hmm sesuatu untuk anda fikirkan